melampau dalam segenap perkara khususnya merujuk kepada persoalan jihad. Selaras dengan itu, kerangka transformasi perkhidmatan awam telah meletakkan teras lima yang merangkumi pembudayaan nilai dan patriotisme sebagai benteng mencegah penularan pahaman radikal dan ekstremisme. Melalui penghayatan dan amalan nilai-nilai murni, penjawat awam diharap dapat memperkukuhkan jati diri iaitu berkeupayaan menangkis pengaruh anasir-anasir luar yang boleh menjejas keselamatan dan kedaulatan negara. Justru itu besarlah harapan saya jika penjawat awam semua dapat menggemang, mengembeling tenaga dan bergerak bersama-sama bagi menghalang pahaman ini daripada terus menular dalam perkhidmatan awam dan masyarakat amnya. Dalam melaksanakan tanggungjawab ini, Intan berperanan untuk meningkat pengetahuan dan menyebar luas kepahaman mengenai dasar dan inisiatif kerajaan kepada penjawat awam menerusi program-program intelektual dan latihan. Dan saya juga mengharapkan supaya Intan dapat melaksanakan program seperti ini di kampus-kampus yang lain di luar Kuala Lumpur dan boleh bekerjasama dengan JAKIM supaya kepahaman ini tidak sahaja tertumpu di Kuala Lumpur ataupun di Bandaraya tetapi juga di negeri-negeri di seluruh Malaysia. Sama ada di Sabah, Sarawak dan semua tempat Jadi dengan adanya kepahaman seperti ini Maka kita dapat melihat dan menjaga imej penjawab awam Sebagai pelaksana dasar-dasar kerajaan Dan menyokong penuh tentang kepimpinan kerajaan kita Melalui pelaksanaan ini Intan dan dengan kerjasama JAKIM berhasrat menjadi penjelasan komprehensif berhubung kepahaman radikal dan ekstrim yang berhubung kait dengan ancaman keselamatan negara. Semoga penganjuran seminar ini akan dapat menjernihkan kekeliruan penjauh awam mengenai konsep jihad dalam masa yang sama memperbetulkan persepsi buruk masyarakat umum mengenai mengaitkan Islam dengan aktiviti keganasan radikal dan ekstrim. Dengan itu, rakyat dan penjauh awam khususnya dapat benar-benar memahami tanggungjawab mereka dan memberi komitmen terbaik dalam setiap lapangan yang diceburi bagi menaikkan imej negara. Tuan-tuan dan puan-puan, saya berkeyakinan bahawa seminar ini akan menjadi titik mula kepada Intan dan Jakim bagi mengadakan kolaborasi strategik seterusnya pada masa akan datang, khususnya dalam pelaksanaan program-program yang melibatkan penjawat awam. Untuk itu, saya amat berbesar hati sekiranya semua kementerian dan jabatan-jabatan kerajaan dapat menyediakan platform kepada Jakim bagi memberi penerangan berkaitan jihad kepada penjawab awam dengan hasrat yang amat berhormat Perdana Menteri seperti yang telah saya sebutkan di awal ucapan tadi. Mudah-mudahan kerjasama ini akan menjadi pemangkin kepada inisiatif-inisiatif perkhidmatan awam dalam melaksanakan agenda negara dan seterusnya memacu keharmonian dan kesejahteraan masyarakat. Akhir kata saya sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada yang berhormat Major General Datuk Seri Jamil Khair Haji Baharum, Menteri di Jabatan Perdana Menteri atas kesudian walaupun dalam keadaan sibuk sanggup hadir dan seterusnya merasmikan seminar ini. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang bahagia Tan Sri. Seterusnya majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berhormat Major General Datuk Seri Jamil Khay bin Haji Baharum, Menteri di Jabatan Perdana Menteri untuk menyampaikan ucapan perasmian dan seterusnya disusuli dengan sesi interaksi bersama Yang Berhormat Datuk Seri. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Innalhamdulillahi nahmaduhu inna wa nasta'inuhu wa nasta'adihi wa nasta'afiruhu. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Saudara pengacara majlis yang dihormati yang bahagia Tan Sri Muhammad Zabidi Zainal Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam merangkap Meja Jeneral Kehormat Tahniah kerana baru ini di Tadi apa tu Tan Sri sebutkan kita punya Dr Mazlan Dr. yang baru di, di saya biasa jumpa dah dulu tapi hari ini jumpa dalam jawatan yang baru pun juga tanya cuma tadi sebab boleh kerana kalau takkan Tan Sri nak sebut sendiri dia dinaikkan pangkat Major General so sekarang ni anak jerai ada dua orang Major General seorang Major General Besara seorang Major General Kehormat <tuk> sebab dua-dua kami ni anak jerai mai main satu kampung Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati, yang berbahagia Datuk Haji Osman Mustafa, Ketua Pengarah Jakim, yang dihormati, yang berbahagia Datuk Dr. Mazlan Yusof, Pengarah Pentadbiran Awam Intan, yang dihormati juga Dr. Ahmad Jelani Muhammad Yunus, Timbalan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Operasi, yang berbahagia juga yang berhormat Datuk Seri Abdul Puhat bin Nayan, Seksual Kerajaan Negeri Perak, mana Datuk Puhat dah? Ayu ya, here? Tak ada. Tak sebab saya baru semalam dapat kad jemputan kahwin anak dia. Jadi pun nak sebut juga. Anak dia kahwin. Saya would like to, apa tu betulkan. Takut saya ni KPPA dengar pula. Dia kata dah dia kahwin ke pula jadi celaru. Sebab hari tu saya kenuri kahwinkan anak saya dua orang sekaligus pasang ada yang silap faham bila dia cerita kat kawan dia telefon seorang tu telefon tu ni kahwin yang dua ni saya ke kan saya kata dak dua-dua anak saya bukan saya yang kedua nah. <laughs> yang bahagia datuk haji osman muda sekusa kerajaan negeri terengganu ada tak <laughs> nak saya baca lepas tulis tak ada <laughs> <laughs> Haulat like tu correct nanti kan warnanya Hak jaga tulis bagi ni Check dulu Oh no, no sorry Dia memang tulis dalam ini pun tak hari. Tapi saya silap baca So silap saya Rakan-rakan <coughs> uh, saya Mufti wilayah persekutuan Dan juga yang bahagia Datuk Haji Nasir Desa Yang menyumpahkan pembentang Pada pagi ini Apabila saya nak cakap soal kelestarian Ataupun kita bercakap uh, Tentang keselamatan negara saya nak pergi secara yang agak lebih luas sedikit lebih dahulu sebelum kita ada program interaksi nanti. Uh, saya melihat bahawa dan begitulah juga sebenarnya Islam melihat Islam melihat soal keselamatan sebuah negara keselamatan individu dan juga keselamatan negara adalah satu hal yang cukup besar maka sebab itulah kita melihat tanggungjawab kerajaan ialah selain daripada melaksanakan tugas pentadbiran itu yang paling besar sekali ialah menguruskan soal keselamatan Maka sebab itu berlaku di dalam sejarah Islam. Bila mana kerajaan Islam satu ketika dalam suasana yang tidak mampu lagi mempertahankan negara tersebut, di zaman itu maka semua daripada harta-harta yang disebutkan dengan cukai-cukai yang dikenakan, maksudnya termasuk ialah cukai-cukai kepala yang pada waktu tersebut yang dipanggil dengan jizya, dipulangkan balik kepada pemilik-pemiliknya kerana pada waktu dan ketika itu kerajaan tidak mampu mempertahankan keselamatan maka sebab itu keselamatan kalau kita bincangkan dalam konteks yang lebih luas dalam konteks yang lebih besar skalanya maka di antara maqasid syariah tanggungjawab syariah pemimpin negara, sebuah negara itu dia harus menguruskan yang pertama sekali ialah hifduddin menjaga agama dan Alhamdulillah dalam konteks negara kita Malaysia bila kita bercakap soal menjaga agama dalam perlembagaan telah pun diperjelaskan dengan secara yang cukup jelas. Perkara tiga perlembagaan negara, Islam is the religion of federation, Islam agama persekutuan, manakala the other religions boleh dipraktiskan in harmony, in peace and harmony. Dalam suasana aman dan juga harmoni untuk boleh diamalkan. Dalam erti kata muda, ini kita sebutkan makasidu syariah yang menjaga hifduddin. Maka sebab itu dalam kerangka untuk hifduddin. Khususnya bagi orang Islam, maka sebab itu kita kata ada jakimnya, ada majlis agamanya, ada jabatan muftinya, ada di sana dengan jabatan agama, majlis agama, ada di sana pula agensi-agensi yang menguruskan di peringkat bawahan pula ada tu imam, 14 ribu tu imam seluruh Malaysia. Kita ada juga 34 ribu orang guru kafar, yang ada di seluruh Malaysia termasuk yang di Selangor hari tak, saya tak bercakap apa lagi Senang, Tansi bersyarah di Intan ni dia kita sebut tajuk dia faham kita ada 3,600 orang guru-guru takmir yang mengajar tiap-tiap di masjid-masjid cuma kita semalam saya peringatkan berdajakin dalam postcap saya kena ambil perhatian sebab kadang-kadang mengajar ni dia ya kitab satu hal tetapi dia tinggalkan kitab tu dipandukan kitab dia pula. Ha, nah, itu pun satu hal juga. Sebab kalau kita tengok ada SOP yang telah ditentukan haruslah kita bercakap berlega dalam legaran yang sepatut dan sewajarnya. Sebab bila menafsirkan ayat ini, ini yang kita nak bincang soal hari ini terorisme, kita nak cakap soal hari ini ancaman-ancaman, kita nak bicarakan sebagai orang yang militan dan sebagainya, sebab soal militan ini satu pihak dia melihat sebagai terorisme satu pihak yang lain pula ia melihat sebagai jihad maka dalam kerangka yang begitu besar satu pihak yang melihat secara terlalu kiri dan satu pihak yang melihat secara terlalu kanan bagaimana kita nak memahami sedangkan mereka ini bertitik tolak kepada ayat al-Quran bertitik tolak inna allaha hashara minal mu'minina amfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah Janji syurga bagi mereka yang berjuang pelajar Allah Infiru khifafan wasiqalan Kena lah kamu keluar untuk berjuang dalam keadaan ringan dan berat Sama ada ada duit, tak ada duit Sama ada sakit, tak sakit untuk keluar untuk nak berjuang Maka dalam lingkungan ini ada mereka yang melihat terlalu kiri Ada melihat-melihat terlalu kanan Yang kiri melihat ini teroris Yang kanannya terlalu Maka dilihat ianya ada merupakan jihad dan jihad yang menunggunya ialah syurga. Menunggunya syurga ialah orang yang matinya dalam syurga. Yang Allah bagi tahu wala tahsabanna alladziina qutilu fii sabiilillahi amwaat bal ahyaa'u 'inda rabbihim yurzaqun Jangan kamu fikir kamu sangkakan orang yang mati syahid itu mati sebenarnya dia hidup di sisi Allahnya Bahkan pula diajarkan pula di sana yang mati syahid boleh masukkan pula orang ke dalam syurga seramai tujuh orang Tujuh kan Tolong buat masuk pula. Jadi maknanya, sekali berjuang, banyak pula. Dan bagaimana pula yang nak tumpang untuk yang perempuan tu utamanya tak boleh nak pergi berjuang. Macam mana pula nak tumpang pergi bersama. Maka dia juga dijemput untuk ke sana dalam kerangka perjuangan yang dinamakan jihad. Jadi sebab itu balik kepada tadi. Islam meletakkan makasidu syariah yang pertamanya ialah hifdul din. Yang keduanya saya nak sebutkan ialah hifdul nasab, keturunan. Yang ketiga hifdul akal, yang keempat hifdul dam, menjaga darah. Ini yang saya nak, nak, kita nak sebut kelestarian yang berkaitan keselamatan negara. Islam meletakkan hifdul dam itu dalam kerangka yang nak sebut jaga darah. Maksudnya ialah sovereignty negara, keselamatan negara, jaminan terhadap keselamatan, dan Alhamdulillah kita melihat bahawa peristiwa dah datu cukup mengajar untuk kita memahami. Bagaimana para tentera kita, anggota-anggota polis kita, dalam ini pun ada polis yang hadir bersama, bagaimana mereka berjuang mempertahankan. Cuma dalam dunia moden hari ini pula ditambah pula dengan laman sesawang, dengan internetnya, intranetnya, Instagram, Telegram, segala macam yang ada yang digunakan pakai hari ini dalam bentuk sesawang, yang terlepas di alam maya. Dah tak boleh nak kontrol dah. Macam-macam maklumat yang masuk ke situ, yang betul pun masuk, yang tak betul pun masuk, yang separuh betul pun masuk, yang masak masuk, yang tak masak pun masuk. Dan dia bukan ada time-time untuk dia berhenti, 24 jam, pagi, petang, siang, malam, subuh, senja. 24 jam dia berlega, bangun 3 pagi, isteri tak boleh nak tidur, baca Facebook. Suami tak boleh tidur, baca Facebook dan pada waktu-waktu 3 pagi, 2 pagi tu lagi mudah masuk sebab pada waktu tu laluan dia mudah sikit betul sebab tu bila lahat datu macam-macam pula ada orang cuba nak ukur pula lahat datu ni pasal apa? lambat, selesai take so long dia compare pula dengan Al-Ma'unah dekat dengan Saut Saut dulu dia kata 3 hari je selesai dia tak tahu geografi Makunah macam mana, dia tak tahu geografi Perak dan Kati itu macam mana, dia tak tahu geografi Lahat Datu macam mana. Mudah nak bagi tahu Lahat Datu tu dia lebih besar daripada Negeri Melaka. Pelda sahabat tu lebih besar daripada Negeri Melaka. jadi tuan-tuan boleh bayanglah kalau orang yang biasa sampai Makunah ni di dekat dengan Makunah pun dia tak pernah pergi tengok dekat dengan bukit Jenalik tu tak sampai, dekat Lahat Datu tak sampai. Yang sampai atas Kati dia depan Facebook. Saya bercakap baru ni atas apa tu dalam mesyuarat keselamatan negara dan termasuk mesyuarat sosial. Uh, saya sebutkan bahawa zaman hari itu komunikasi orang yang pandai bersyarah aja. Itu lebih banyak berkomunikasi lah. Yang namanya ustaz-ustaz, yang namanya mufti, yang nama ialah mufti pun dia tak boleh juga sebab dia nak kena jaga. Tak boleh bercakap ikut dan Orang yang tak pandai bercakap, tak bercakap lah. Tapi hari ni tak payah pandai dah. Tak payah pandai untuk nak bercakap pun dia boleh dah bercakap melalui yang dinamakan dengan internet, Facebooknya, dengan media online. Nak main bercara ni tuan-tuan, KPPA main tadi berapa kali sikap ambuk, berapa kali bubuh tai. Semua lah bukan dia seorang. Sekali dengan saya lah. Berapa hari, berapa kali senyum depan cermin. Baru boleh sampai ke Intan baru boleh sampai ke intan ni. Tapi untuk pergi ke laman sesawang dunia, tuan-tuan tak kena pakai baju pun. Kadang-kadang atas -kadang katil tu baju pun dah buang dah. Hello, saya dah beritahu lah. Apa pun tak pakai. Tapi dia menerawang sampai ke seluruh dunia. Maka sebab itu bila bicarakan soal keselamatan dalam Islam, Islam meletakkan salah satu daripada makasidus syariah ialah menjaga hibdudak keselamatan. Sehingga apabila sebuah kerajaan sudah tidak boleh mempertahankan keselamatan, maka sampai masa untuk dia serahkan tanggungjawab itu maknanya dia memutuskan hubungan tanggungjawab dan dia tak kutip jizyah. Sebab itu dalam Islam mengajarkan bagaimana soal keselamatan, soal hubungan. Dalam Islam diajar sampai bagi salam pun. Perkara yang paling...